Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Puan Zulaika. Hari ini saya akan menyambung topik pembelajaran kita iaitu chapter yang keempat, Imperfection in Solid and Phase Diagram. Jadi ini adalah sinopsis untuk subjek Material Science and Engineering. So, macam kita tahu, the course focus on material structure, properties, fabrication method and corrosion. Ini setiap slide memang saya ada terangkan yang ni sebab ini ada basic. Okey, kita terus kepada slide seterusnya. Jadi hari ini kita akan masuk topik yang keempat iaitu imperfections in solid and phase diagram, atau dalam bahasa Melayunya ia adalah ketidaksempurnaan bahan pepejal dan gambar rajah fasa. So selepas kita habis topik yang keempat ni, kita akan masuk topik kelima, keenam, ketujuh, ke-8. So kita ada lagi 4 topik. Tapi untuk penerangan slide pada hari ini adalah topik yang keempat, fasa yang pertama. So nanti fasa yang kedua adalah sambungan untuk topik yang keempat selebihnya lah. Hari ini saya akan menerangkan sehingga solid solution sahaja. So dalam unit yang keempat ini iaitu ketidaksempurnaan bahan pepejal dan gambar rajah fasa. Okey, untuk dalam slide ini, dalam penerangan saya akan campurlah bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu supaya kamu dapat pemahaman yang lebih. So this topic explains in imperfection in solid and equilibrium phase for ferrous carbon. Jadi topik ini menerangkan ketidaksempurnaan pada bahan pepejal dan keseimbangan fasa untuk ferrous carbon. Okay. Ferrous carbon ni apabila suatu besi, iron ataupun nama lainnya ferrous, kita campurkan dengan unsur carbon. Okay. On successful completion of the unit, the student will be able to first explain the impurities in solid. Jadi bila akhir pembelajaran ini, pelajar dapat menerangkan tentang impurities ataupun kekotoran bahan pepejal. Define concept in phase diagram, kita dapat memahami konsep gambar rajah fasa. Examine the iron carbon phase diagram, dapat meneliti ataupun menilai iron carbon ataupun ferrous carbon, gambar rajah ferrous carbon atau iron carbon. Jadi terdapat persoalan-persoalan yang berkaitan dengan topik keempat ini iaitu ketidaksempurnaan atau nama lain kita boleh panggil sebagai kecacatan. Yang pertamanya, what types of defects arise in solid? Apakah jenis-jenis kecacatan? Kecacatan ni ataupun kita boleh panggil juga imperfection iaitu ketidaksempurnaan yang berlaku pada bahan pepejal. Okay, can the number and type of defect be varied and controlled? Adakah jumlah ataupun jenis-jenis kecacatan ini kita boleh tengok dalam keadaan yang pelbagai? Ada banyak jenis ke ataupun kita boleh kontrol kecacatan ini? So, how do defect affect material properties? Jadi, macam mana kecacatan ini akan mengganggu sifat sesuatu bahan? So, are all defect undesirable? Adakah semua kecacatan ini tidak diperlukan ataupun tidak diingini, ataupun sebenarnya kita memerlukan kecacatan ini? Depends pada application yang kita nak gunakan untuk sesuatu bahan tersebut. Okay, next adalah imperfection in solid atau ketidaksempurnaan pada bahan pepejal. So, the properties of materials are profoundly influenced by the presence of imperfections. Jadi, sifat sesuatu bahan ni secara mendalam dia dipengaruhi oleh ketidaksempurnaan, kehadiran ketidaksempurnaan. Jadi, kecacatan yang berlaku pada sesuatu bahan pepejal tersebut dia akan memberi efek kepada sifat sesuatu bahan tersebut. Okay, jadi it is important to have knowledge about the type of imperfection that exist and the roles they play in affecting the behavior of materials. Jadi kita adalah sangat penting untuk kita mempunyai pengetahuan tentang jenis ketidaksempurnaan yang berlaku atau yang wujud dan peranan yang mereka mainkan yang
mempengaruhi sifat sesuatu bahan. Okey, next adalah real crystal. Okey, dalam satu bahan pepejal, dalam satu bahan pepejal ni dia terdapat kristal kecil yang dia tersusun daripada atom-atom kristal yang bersaiz kecil dan tersusun dalam keadaan yang banyak dan dia terhasillah satu pepejal kristal. Okey. Dan kejadian kecacatan ni berlaku ketika penghabluran. Okey, proses pembentukan kristal tersebutlah. Dia berlaku dalam kadar cepat di mana uh, atom-atom kristal ni dia tidak dapat susun dengan seragam. Okey. Mungkin ada kawasan yang dia dapat susun dengan seragam, tapi disebabkan prosesnya berlaku dalam kadar cepat, ada kawasan yang tidak dapat tersusun dengan seragam. Okey. Jadi kat sini dia tulis real crystal are never perfect. Jadi memang mustahil lah untuk kita dapat suatu bahan pepejal yang tiada imperfection atau tiada defect sebab dia memang akan berlaku ketidaksempurnaan pada bahan pepejal tersebut. So, controlling the defect is one of the main goal of material science and engineering. Jadi memang amat pentinglah untuk kita kontrol defect-defect yang berlaku tu supaya kita dapat sifat ataupun sifat pepejal tu secara menyeluruh untuk kita gunakan dalam aplikasi yang kita hendak gunakan. Okay. So ini adalah jenis-jenis ketidaksempurnaan dalam bahan pepejal. Okay. Type of imperfection dia terbagi pada 3 iaitu point defects, line defect and area defects. Okay. So dalam point defect dia ada 3 jenis. Yang pertama dia ada vacancy atoms, self-interstitial atoms, impurities. Impurities ni terdiri daripada 2 iaitu substitutional and interstitial atoms. Okay. Dan dalam line defect dia ada dislocation dan area defect dia ada grain boundaries. Tapi dalam topik kamu ni kita lebih fokus pada point defect. Okay. Lepas ni saya akan terangkan jenis-jenis point defect. Okay, jadi tadi saya ada terangkan dalam point defect dia ada 3 jenis kan. Kita ada vacancies, kita ada self-interstitials dan kita ada impurities. Impurities yang ada 2 tadi tu. So yang pertama kita ada vacancies. Apa yang berlaku pada vacancies ni? Okay, dalam vacancies ni vacant atomic site in the structure. Jadi dia berlakunya proses atau pembentukan kecacatan kekosongan iaitu vacancies. Okay. Kalau kamu tengok dekat pada struktur structure susunan atom pada aras yang pertama ni memang cukup ada 8 kalau kamu kira. Okay, pada susunan atom yang kedua pun ada 8, tetapi pada susunan atom yang aras yang ketiga ni dia ada kosong atau vacancy pada struktur dia. Jadi kalau kita kira kat sini atomnya ada 7 saja. Ada kawasan kosong situ. Bila berlakunya vacancy ini, dia akan berlakunya distortion of plane. Plane tu akan macam herod. Okay, dia berlaku distortion. Jadi ini yang kita panggil sebagai defect lah. Jadi kalau ada berlakunya kosong tu kita panggil sebagai vacancy. Okay. Pembentukan ni biasanya vacancy ni berlaku disebabkan oleh proses pemanasan pepejal tersebut. Okay, kita panaskan dia mungkin suhu lebih daripada suhu yang sepatutnya, dia berlaku ketidakstabilan dan dia boleh menghilangkan atom tersebut. Itulah berlakunya kekosongan ataupun vacancy pada struktur atom tersebut. Okay. Dan yang kedua kita ada self-interstitials. Okay. Ini dia berlawanan dengan vacancy di mana yang tadi kita hilang satu atom yang menyebabkan ada rongga atau kekosongan pada struktur atom tersebut. Tapi kat sini dia penambahan satu atom pula. Okay. Contohnya kalau kamu tengok daripada bahagian tepi, okay, ada 1, 2, 3, 4 pada yang pertama, row yang pertama. Okay, pergi ke row yang sebelah pun masih ada 1, 2, 3, 4. Tetapi row yang ketiga dia dah start ada penambahan satu atom. Dia dah tak ada 4, dia ada 5. Jadi dia ada penambahan atom pada bahagian tengah-tengah tu. Jadi bila
ada penambahan atom ni, dia akan berlaku distortion of planes. Okey, dia sama juga, dia berlaku kecacatan dan dia akan berlaku Herod. Okey, Herod, distortion of plane. Ini yang kita panggil sebagai self interstitial. Okey, kalau vacancy tadi dia berlaku kehilangan satu atom, okey, pada struktur dia. Okey, bila kehilangan satu atom ni, dia akan berat pepejal tersebut dia akan berkurang. Bila berat dia akan berkurang, dia punya ketumpatan juga akan berkurang. Dan berlawanan dengan self-interstitial, dia penambahan suatu atom. Jadi bila dia bertambah satu atom, berat dia bertambah dan ketumpatan dia juga akan bertambah. Okey, seterusnya adalah point defect. Yang ketiga tadi adalah impurities. So, kita tahu tadi impurities terbagi pada dua, iaitu substitutional impurities dengan interstitial impurities. Jadi substitutional impurities adalah impurity atom in lattice dan interstitial impurity adalah impurity atom non in regular lattice type. Jadi kalau contoh kita ada satu bahan pepejal, okey, katakanlah bahan pepejal kita ni adalah iron ataupun pure iron kan. Jadi dalam pure iron ni tiba-tiba kita jumpa ada benda asing ataupun kekotoran pada pepejal ini. Jadi kalau dari segi gambar rajah dia, susunan atom dia, okey, kalau kamu tengok kat sini yang warna purple ni, kita katakan dia adalah atom iron. Tetapi kalau kamu tengok dekat atom yang berbelang-belang merah putih ni, dia adalah benda asing yang kita tak tahu apa, kekotoran apa. Dia telah menggantikan tempat atom iron tu. Atom iron sepatutnya atom iron kat situ, tapi dia ambil tempat atom iron. Itu adalah benda asing ataupun kekotoran yang dipanggil sebagai substitutional impurity atoms. Okay? Dan lagi satu, interstitial impurity atoms ni, dia adalah salah satu kekotoran juga. Kalau tengok kat sini, bulatan kecil yang berwarna hijau ni, dia masuk dekat dalam kita punya bahan pepejal tersebut, tapi dia tidak mengganggu tempat pure iron. Macam tadi dia ambil tempat pure iron, dia duduk dekat tempat pure iron sampai pure iron tak ada tempat kan. Dia menggantikanlah tempat pure iron. Maksudnya macam tu. Tapi interstitial impurity atom ni, dia duduk berdekatan dengan atom pure iron dekat bahagian-bahagian tengah. Selain tu, dekat dalam pepejal ini juga dia ada defect seperti vacancy dengan self-interstitial atom yang kita dah belajar. Jadi dalam satu pepejal ni dia ada banyak defect ataupun ketidaksempurnaan. Itu yang dipanggil sebagai impurities lah. Okay, ataupun point defect yang ketiga. Okay, in principle you can eliminate all of these except vacancy. Jadi secara prinsip kita boleh eliminate segala defect ini, tetapi kecuali vacancy. Sebab vacancy, atom tu memang dah hilang. Memang dah hilang cacat lah. Macam mana kita nak masukkan atom dekat kawasan yang kosong tu kan? Mesti mustahil. Jadi yang selebih ni adalah impurities. Mungkin kita boleh bersihkan atau ada berlaku proses-proses lain lah yang bersesuaian untuk kita buangkan impurities dia. Jadi vacancies arise from the thermodynamic atau entropy. Jadi ini yang tadi saya terangkan, kecacatan vacancies tu berlaku disebabkan oleh pemanasan. Kita panaskan suatu pepejal tu pada suhu yang tinggi dan menyebabkan berlaku tindak balas dan kehilangan atom dia ataupun berlakunya defect vacancies. So next topik adalah alloys. Okay. Apa alloys ni? Alloys ni adalah an alloy is a combination either in solution or compound or two or more element, at least one of which is a metal. Jadi alloy ni adalah kombinasi, sama ada dalam bentuk solution, iaitu campuran yang berbentuk liquid ataupun cecair, atau sebatian. Okay? Sebatian dua atau lebih unsur, di mana salah satunya mesti metal. Tak kisahlah metal campur metal
boleh jadi metal campur seramik ataupun metal campur dengan polimer. Itu kita panggil dia sebagai alloy. Dia gabungan antara dua atau lebih unsur lah. Unsur ni yang kita belajar waktu kita topik 1 atau 2, saya lupa. Tapi yang dalam jadual berkala unsur tu. Okey, jadi unsur ni di mana kita tak ada. Unsur ni adalah yang pure lah. Contohnya pure iron, pure chromium, pure molybdenum. Itu adalah unsur. Tapi bila mana kita dah campurkan, contohnya kita campurkan ferrous dengan chromium, dia dah dipanggil sebagai alloy. Okay. So an alloy with two component is called a binary alloy. Jadi bila dia ada dua komponen ataupun dua unsur yang dicampurkan, dia dipanggil sebagai binary alloy. So bila dicampurkan jadi dengan tiga unsur atau tiga komponen, dia dipanggil sebagai ternary alloy. So bila dia dicampurkan dengan 4 atau lebih komponen ataupun unsur, dia dipanggil sebagai quaternary alloy. Okay. So the result of alloying is a metallic substance with properties different from those of its component. Jadi bila kita lakukan proses alloy ataupun kita combine dua unsur ni, dia akan dia punya result adalah dari segi perubahan pada sifat ataupun properties dia. Jadi kalau pure, contohnya pure iron katakan, dia adalah kurang kuat. So bila kita campurkan dia dengan bahan lain, dia akan meningkatkan kekuatan dia. Itu yang dimaksudkan dengan perubahan properti sesuatu bahan setelah ia dicampurkan atau setelah dia menjadi alloy. Okay. Kat sini example. Contohnya lah, steel is a metallic alloy whose major constituent is iron. Okay, jadi steel adalah metallic alloy di mana dia punya bahan utama dia adalah iron dan dia ditambahkan sebanyak 2.1% karbon di dalam bahan tersebut. Bila with the increased carbon, steel is harder and has a much higher tensile strength than iron, but it also more brittle. Jadi bila kita tambahkan karbon, dia boleh meningkatkan, dia jadi lebih keras dan dia punya tensile strength dia adalah tinggi, okay, daripada pure iron. Tetapi dia ada kekurangan juga, dia ada brittle. Tapi kekurangan ini kita boleh sesuaikan dengan aplikasi yang kita gunakan. Yang kita nak gunakan untuk steel ni, sesuailah dengan aplikasi yang mungkin tidak tidak memberi tekanan yang banyak sehingga dia boleh jadi patah. Dia depends pada aplikasi tersebutlah. So next kita akan masuk kepada metallic solid solution. Apa metallic solid solution ni? So dalam bahasa Melayu dia adalah larutan pepejal metal. Okay. So most engineering metals are combined with other metals or non-metals to provide increased strength, higher corrosion resistance or other desired properties. Jadi macam saya cakap tadi, kebanyakan dalam besi-besi yang digunakan dalam aplikasi engineering ni memang kita ada campur dengan bahan-bahan lain untuk kita dapatkan properties yang terbaik. Mungkin properties yang kita nak lah. Jadi kalau kita guna yang pure, kita tak dapat properties yang kita nak, tak bagus sangat, tak kuat sangat. Jadi bila kita campurkan, dia menghasilkan properties yang lebih baik lah. Jadi simplest type of alloy is solid solution. Okay, kaedah solid solution ataupun larutan pepejal. Okay. So an alloy is a mixture of two or more metal. When a material is needed which requires certain properties and this does not exist in a pure metal, we combine metal. Ni sama lah macam saya kata tadi. Kalau dalam pure metal kita tak dapat properties yang kita nak, kita combine dengan other metals ataupun selain daripada metals untuk increasekan properties dia. Okey, penerangan lebih lanjut kepada solid solution ataupun larutan pepejal. Okey, a solid solution occurs when we alloy two metals and they are completely soluble in each other. Okey, jadi solid solution ni berlaku apabila kita buat proses alloy, campuran dua metal dan dua bahan tersebut adalah soluble
antara satu sama lain ataupun larut antara satu sama lain. Okey, kat sini dia bagi contoh steel and iron carbon alloy. Okey. Kat dalam, kalau kat sini yang warna kelabu tu dia adalah atom iron. Okey, yang warna hitam adalah atom karbon. Jadi kat sini dia atom karbon ni dia mengisi ruang kekosongan antara atom-atom iron. Ini yang tadi yang kita belajar tadi, interstitial spaces between ferrite atom. Jadi sekarang kita dah nampak point defect tadi adalah sebenarnya dia boleh menghasilkan kebaikan kepada bahan kita. Dia taklah semestinya keburukan apabila dikatakan sebagai defect, tapi dia boleh memberi kebaikan kepada bahan kita, iaitu bila kita dah, contohnya macam ni lah, pure iron dengan karbon. Jadi kita campurkan, jadi atom karbon ni dia bersaiz kecil dan dia mengisi ruang-ruang kekosongan antara atom ferrous ataupun atom iron tu. Okey, kamu bayangkan secara logiknya lah, kalau atom karbon ni tak ada, kiranya dia adalah pure iron lah. Cuma ada warna kelabu saja, atom kelabu saja dekat sini. Jadi dekat bahagian ni kosong. Jadi dia tak kuat lah. Sebab dia tak ada yang pegang warna hitam tu. Kalau warna hitam tu ada, mengisi kekosongan yang ada antara atom tu, dia dah macam ada pegangan yang lebih kuat. Macam tu. Jadi kalau dia tak ada, atom tu kurang pegangan dia atau kurang ikatan antara atom tu kurang. Jadi bila ada atom karbon mengisi ruang kekosongan itu, dia boleh meningkatkan dia punya kekuatan. So therefore, in order to increase properties like strength, hardness and corrosion resistance, we mix two or more pure metals together to give us an alloy. Jadi disebabkan itulah bila kita nak increasekan dia punya hardness, increasekan tensile strength dia, ataupun kita nak baguskan properties pengaratan dia ataupun rintangan terhadap pengaratan. Jadi dia tahan karat. Jadi kita buatlah, dijadikan dia sebagai alloy. Okay. Example of alloy include bronze, which is an alloy of copper and tin, where the tin content is usually less than 20%. Okay, kalau bronze bronze ni adalah alloy. Dia adalah campuran daripada unsur copper dengan tin. Tapi copper adalah dominan sebab tin dalam 20% je kita masuk untuk jadikan dia bronze. Kat sini kita boleh tengok dekat dalam gambar ni dia ada alloy-alloy yang alloy-alloy yang kita telah buat untuk aplikasi yang tertentu. Contohnya macam ni digunakan untuk jadikan steel tu sebagai tool steel. Dia keras, okey. Daripada pure iron. Okey, kalau iron saja memang tak kuat. Ataupun jadikan sebagai sport ring. Sport ring kita pun ada campuran lah metal dengan bahan-bahan yang lain, okay, untuk memenuhi aplikasi sport ring tersebut. Okay, ini adalah penerangan lanjut untuk solid solution. Okay, if a solid solution alloy is viewed under a microscope, only one type of crystal can be seen, just like a pure metal. Jadi kalau kita dah ada alloy, satu alloy kita letak dalam mikroskop, yang kita nampak adalah bahan yang dominan, iaitu yang metal. Okey, contohnya kita ada ferrum campur dengan karbon. Dua bahan ni kita mesti akan nampak ferrum ataupun nama lain dia iron kan. Iron adalah dominan. Jadi bila dalam mikroskop kita akan nampak iron lebih daripada karbon sebab karbon ni adalah non-metallic. So bila dia non-metallic, dia adalah sangat susah untuk dilihat dalam mikroskop. So memang kita akan nampak metal sajalah. Okey. So, tapi kalau kita guna advanced microscope ataupun yang lebih advanced lah, kita akan nampak carbon. Tapi dia tidak jelas juga. Dia akan nampak macam, kalau carbon biasanya kita akan nampak warna hitam saja. Okay. Then solid solution alloy have a similar properties to pure metals but with greater strength but are not as good as electrical conductor. Jadi bila mana kita dah tambah contohnya ferrum ataupun iron dengan carbon, dia dah jadi alloy.
Jadi memang dia keras, dia ada banyak kelebihan dia tadi, dah properties dia dah tambah baik, tetapi dia ada cons juga. Dia punya uh, electrical conductor atau pengaliran electrical dia berkurang. Sebab kalau pure metal memang kita tahu dia adalah pengalih haba yang pengalih elektrik yang sangat baik. Tetapi kalau bila kita dah tambah ataupun kita campurkan dia dengan karbon, karbon adalah bahan bukan besi ataupun bahan bukan metal kan. Jadi dia akan mengurangkan tahap pengaliran elektrik pada bahan tersebut. Okey, kat sini kita boleh tunjuk, boleh tengok substitutional alloy dengan interstitial alloy. Jadi alloy-alloy yang bila kita gabungkan, kan kita belajar tadi point defect kan. Ini adalah susunan macam point defect tu. Tapi ini walaupun dikatakan defect tetapi dia memberi defect yang memberi kepada kebaikan lah. Boleh increasekan properties bahan-bahan tersebut. Okey. Kalau yang pertama ni adalah campuran copper di dalam nikel. Copper in nickel. Jadi kita masukkan copper di dalam bahan nikel. Nikel adalah bahan yang dominan. So bila copper ni masuk, copper ni menggantikan tempat nikel. Okay. Dia boleh meningkatkan kekuatan bahan alloy ini. Dan yang kedua kita ada interstitial alloy. Okay, interstitial kita tahu dia punya atom yang dimasukkan dalam suatu bahan tersebut, dia akan berduduk di antara atom-atom tersebut. Rongga-rongga kecil sahaja. Jadi atom karbon ini dia sangat kecil. Jadi bila kita masukkan dia ke dalam atom ferrum, dia akan memenuhi ruang-ruang kosong pada atom ferrum tersebut ataupun atom iron tersebut. Itu yang meningkatkan dia punya properties kekuatan. Okey. Jadi untuk slide ni kita abaikan sebab saya tengok gambar aja dia tak berapa tepat. Okay, kita akan terus kepada next slide. So ini adalah penerangan lanjut untuk substitutional solid solution. So kalau kamu tengok kat sini, solid or impurity atom replace or substitute the solvent atoms. Jadi kat sini dia bagi contoh zinc dengan copper. Bila kita campurkan zinc dengan copper dia akan jadi brass. Okay. Zinc dia kategori solid ataupun kita kata zat yang terlarut. Okey, kita masukkan dalam copper. Copper ni kira macam dominan lah, dia banyak kan. Copper adalah pelarut sebagai solvent. Okey, dia berdua-dua ni adalah kira soluble lah, dia masuk. Okey, jadi bila dia jadi brass, zinc punya atom dia akan duduk dekat sebelah atom copper. Dekat ni, dekat arah satu ni kita nampak ada satu atom zinc yang masuk tersusun dekat atom sebelah atom copper. Dekat aras 2 pun ada juga atom zinc yang tersusun dekat sebelah atom copper. Sama juga dengan aras ketiga dan aras yang terakhir, aras keempat. Okey. So kat sini dia kata zinc is dissolved in copper to form brass. Okey. Seterusnya adalah penerangan lanjut untuk interstitial solid solution. Solid or impurity atom fills the void or vacant spaces among the solvent atoms. Okey. Ni yang macam saya terangkan tadi, carbon dia adalah solid, dissolvekan, masukkan dalam iron. Iron adalah dominan dia yang banyak. Jadi dia akan menghasilkan steel. Jadi atom karbon tadi kamu boleh tengok dekat bahagian antara ruang kosong antara atom-atom air. Dia mengisi ruang kosong tersebut. Jadi carbon is dissolved in iron to form steel. So ini adalah penerangan yang lebih lanjut untuk example of solid solution alloy. Okay. Jadi steel is a solid solution of carbon in iron. Jadi steel ni diperbuat daripada atom karbon yang dimasukkan dalam ferrum. Okay. Steel is not an element, rather it is the combination of two elements, iron and carbon. Solid combination like this are called alloy. Solid combination yang ni yang kita panggil sebagai alloy. Percampuran ataupun dua atau lebih elemen. Yang tadi tu kan maksud alloy, kena ingat. Okay.
So ini adalah penerangan berkaitan dengan the difference between metal and alloy. Okey. Okey, metal ni adalah satu unsur ataupun elemen. Alloy adalah satu campuran ataupun alloy lah. Okey, atau sebatian. Okey. So metal ini diperbuat oleh satu elemen. Contohnya dalam jadual berkala unsur kita tu, kita ada ferrum, kita ada kromium. Itu semua adalah metal. Okey, dia adalah satu unsur, one element. Okey. Then metal dia adalah kemuluran yang tinggi, dia boleh dilenturkan. Okey. Then lack of mechanical properties. Jadi dia sangat terhadlah dia punya mechanical properties dia ada tapi tak berapa baiklah. Okey. Dia ada tensile strength, yield strength, hardness, dia ada tapi tak terlalu bagus. Okey. Then dia ada lack of strength. Dia kekuatan keteguhan dia adalah sangat kurang. Okey. Then low melting point, takat lebur yang sangat rendah. Okey, contohnya macam ni macam saya kata tadi lah, copper, zinc, okey, chromium, molybdenum, okey. Dan alloy pula, alloy adalah mixture of metal or metal and non-metal. Sama ada metal campur metal atau metal dengan bukan metal. Itu yang dipanggilkan sebagai alloy. Yang penting dia adalah dua atau lebih campuran unsur-unsur. Okey. Two or more element combine together. So low ductility, dia punya kemuluran sangat rendah sebab kita dah combine macam-macam bahan, jadi kita kena refer lah pada bahan-bahan yang dicampurkan tu. Tak semua bahan ada kemuluran yang tinggi. Okey. Superior mechanical properties, dia ada sifat mekanikal yang sangat baik. Kebanyakannya metal bila kita dah campur dia dengan bahan yang lain, dia akan meningkatkan sifat mekanikal dia compare to pure iron ataupun pure metal. Okay. So dia ada high strength, dia adalah ada kekuatan yang tinggi. Dia high melting point, dia ada takat lebur yang tinggi. Contohnya kat sini dia letak kat situ brass or steel. Okay. Okey, kita hampir habis. Jadi terms you should remember, solid solution, phase diagram, ion carbon phase diagram. Jadi hari ni saya cuma ajar sampai solid solution saja. Nanti kita akan sambung kepada video yang seterusnya. Okey, sekian saja untuk topik kali ini. Topik yang keempat, fasa 1, kita akan ada fasa 2, mungkin fasa 3. Saya tak nak video terlalu panjang, takut lama sangat, berat. Jadi better saya bagi-bagikanlah video. Jadi kita akan sambung untuk topik yang keempat fasa 2 nanti. Sebarang soalan boleh tanya kepada saya di grup WhatsApp. Okey. Terima kasih semua.